Hari ini ialah perhimpunan suci perayaan roti tidak beragi. Perayaan roti tidak beragi berasal dari zaman Musa pada 3.500 tahun dahulu. Tuhan menetapkan perayaan ini untuk memperingati penderitaan umat Israel yang dikejar oleh tentera Mesir dalam perjalanan mereka ke Kanaan, tanah yang berlimpah-limpah susu dan madu. Hari itu adalah selepas hari Paskah, sehingga mereka menyeberangi Laut Merah. Ramalan ini digenapi di dalam Perjanjian Baru. Hari ini ialah hari selepas Yesus merayakan Paskah. Kira-kira 3.500 tahun dahulu, Tuhan sedang meramalkan tentang penderitaan Yesus di atas salib melalui ramalan perayaan roti tidak beragi. Jadi, penderitaan umat Israel pada 3.500 tahun dahulu melambangkan penderitaan Yesus pada perayaan roti tidak beragi. Tuhan menubuhkan perayaan ini untuk memperingati penderitaan Yesus. Kita dapat memahaminya dengan melihat sejarah umat Israel, penderitaan dan kesukaran yang mereka alami pada 3.500 tahun dahulu. Jadi, Yesus memenuhi perayaan roti tidak beragi dengan datang ke bumi ini dan menebuskan manusia dari dosa serta kejahatan mereka melalui penyalibannya. Pada perayaan roti tidak beragi ini, kita memperingati pengorbanan Kristus dan mencari jawaban mengapa Dia mengalami semua penderitaan itu. Kita perlu faham bahwa Dia menderita disebabkan dosa dan kejahatan kita. Kita perlu bertaubat, memberi kesyukuran dan kemuliaan kepada Tuhan atas semua pengorbanan Kristus. Marilah melihat firman Tuhan di dalam Alkitab mengenai perayaan roti tidak beragi di dalam buku Imamat bab 23. Mari membaca ayat 5. Ada tertulis, dalam bulan yang pertama, pada tanggal 14 bulan itu, pada waktu senja, ada Paskah bagi Tuhan, dan pada hari yang ke-15 bulan itu, ada hari raya roti tidak beragi bagi Tuhan. Mari kita melihat secara ringkas berbagai jenis penderitaan yang umat Israel alami dari hari selepas Paskah hingga masa mereka menyeberangi Laut Merah. Mari pergi ke buku Keluaran, bab 14. Buku Imamat bab 23 menjelaskan bahawa perayaan roti tidak beragi ialah hari selepas Paskah. Perayaan ini berasal dari penderitaan umat Israel yang merupakan ramalan, yang bermula dari hari selepas mereka keluar dari Mesir sehingga hari mereka menyeberangi Laut Merah. Tuhan memerintahkan mereka untuk memperingati hari itu dengan makan roti yang tidak beragi dan sayur pahit pada hari itu. Buku Keluaran bab 14, ayat 5 berkata, ketika diberitahukan kepada Raja Mesir bahwa bangsa itu telah lari, maka berubahlah hati Firaun dan pegawai-pegawainya terhadap bangsa itu, dan berkatalah mereka, apakah yang telah kita perbuat ini, bahwa kita membiarkan orang Israel pergi dari perbudakan kita, kemudian ia memasang keretanya dan membawa rakyatnya serta ia membawa 600 kereta yang terpilih, ya segala kereta Mesir, masing-masing lengkap dengan perwiranya. Demikianlah Tuhan mengeraskan hati Firaun, Raja Mesir itu, sehingga ia mengejar orang Israel. Tetapi orang Israel berjalan terus dipimpin oleh tangan yang dinaikkan. Adapun orang Mesir, segala kuda dan kereta Firaun, orang-orang berkuda dan pasukannya, mengejar mereka dan mencapai mereka pada waktu mereka berkemah di tepi laut, dekat Pai Hahirot, di depan Baal Zephon. Ketika Firaun telah dekat, orang Israel menoleh, maka tampaklah orang Mesir bergerak menyusul mereka. Lalu sangat ketakutanlah orang Israel, dan mereka berseru-seru kepada Tuhan.
Dan mereka berkata kepada Musa, "Apakah karena tidak ada kuburan di Mesir, maka engkau membawa kami untuk mati di padang gurun ini? Apakah yang kau perbuat ini terhadap kami, dengan membawa kami keluar dari Mesir? Bukankah ini telah kami katakan kepadamu di Mesir, janganlah mengganggu kami, dan biarlah kami bekerja pada orang Mesir. Sebab lebih baik bagi kami untuk bekerja pada orang Mesir, daripada mati di padang gurun ini." Tetapi berkatalah Musa kepada bangsa itu, "Janganlah takut, berdirilah tetap, dan lihatlah keselamatan dari Tuhan, yang akan diberikannya hari ini kepadamu. Sebab orang Mesir yang kamu lihat hari ini, tidak akan kamu lihat lagi untuk selama-lamanya. Tuhan akan berperang untuk kamu, dan kamu akan diam saja." Selepas menyambut Paskah, Firaun melepaskan umat Israel dari perhambaan. Akan tetapi selepas dia melepaskan mereka, hatinya berubah, dan dia memerintah tenteranya untuk mengembalikan mereka. Melihat tentera Mesir mengejar mereka, umat Israel berasa sangat takut, sehingga mereka tamak menyeberangi Laut Merah. Hati mereka mencair dalam ketakutan. Semua penderitaan dan kesukaran ini melambangkan pengorbanan Yesus Kristus di atas salib. Tuhan telah menunjukkannya sejak perjanjian lama. Sebab itulah perayaan roti tidak beragi juga dipanggil perayaan penderitaan. Memandangkan itu ialah perayaan kesakitan dan penderitaan. Bahkan makanan yang orang Israel makan pada hari ini ialah roti yang tidak beragi dan sayur pahit. Itu bukan sesuatu makanan yang lazat. Hari ini ialah perayaan roti tidak beragi. Apabila Tuhan buat umat Israel mengingati kesakitan itu dan memakan makanan yang boleh mengingatkan mereka tentang penderitaan itu. Seperti yang diramalkan, Yesus Kristus merayakan Paskah, dan pada hari keesokannya, yaitu hari ini, pada perayaan roti tidak beragi, dia mengalami penderitaan penyaliban. Mari kita melihat buku Matius, bab 27, ayat 27. Ada tertulis, "Kemudian sedadu-sedadu wali negeri membawa Yesus ke gedung pengadilan, lalu memanggil seluruh pasukan berkumpul sekeliling Yesus. Mereka menanggalkan pakaiannya dan mengenakan jubah ungu kepadanya. Mereka menganyam sebuah mahkota duri dan menaruhnya di atas kepalanya, lalu memberikan dia sebatang buluh di tangan kanannya. Kemudian mereka berlutut di hadapannya dan mengolok-olokkan dia. Katanya, 'Salam hai Raja orang Yahudi.' Mereka meludahinya dan mengambil buluh itu dan memukulkannya ke kepalanya. Sesudah mengolok-olokkan dia, mereka menanggalkan jubah itu daripadanya dan mengenakan pula pakaiannya kepadanya. Kemudian mereka membawa dia keluar untuk disalibkan. Ketika mereka berjalan keluar kota, mereka berjumpa dengan seorang dari Kirene yang bernama Simon. Orang itu mereka paksa untuk memikul salib Yesus. Maka sampailah mereka di suatu tempat yang bernama Golgota, artinya tempat tengkorak. Lalu mereka memberi dia minum anggur bercampur empedu. Setelah ia mengecapnya, ia tidak mau meminumnya. Sesudah menyalibkan dia, mereka membagi-bagi pakaiannya dengan membuang undi. Lalu mereka duduk di situ menjaga dia. Dan di atas kepalanya terpasang tulisan yang menyebut alasan mengapa ia dihukum. Inilah Yesus Raja orang Yahudi. Bersama dengan dia disalibkan dua orang penyamun, seorang di sebelah kanan dan seorang di sebelah kirinya. Orang-orang yang lewat di sana menghujat dia dan sambil menggelengkan kepala. Mereka berkata, "Hai engkau yang mau merubuhkan bait suci dan mau membangunnya kembali dalam 3 hari. Selamatkanlah dirimu, jikalau engkau anak Tuhan. Turunlah dari salib itu." Demikian juga, imam-imam kepala bersama-sama ahli-ahli Taurat dan tua-tua mengolok-olokkan dia. Dan mereka berkata, "Orang lain ia selamatkan, tetapi dirinya sendiri tidak dapat ia selamatkan. Ia Raja Israel, baiklah ia turun dari salib itu, dan kami akan percaya kepadanya." Ia menaruh harapannya pada Tuhan. Baiklah Tuhan menyelamatkan dia, jikalau Tuhan berkenan kepadanya. Karena ia telah berkata, "Aku adalah anak Tuhan." Bahkan penyamun-penyamun yang disalibkan bersama-sama dengan dia, mencelanya demikian juga. Mulai dari jam 12, kegelapan meliputi seluruh daerah itu sampai jam 3. Kira-kira jam 3 berserulah Yesus dengan suara nyaring, "Ilai, Ilai, lama sabachthani." Artinya, "Tuhanku, Tuhanku, mengapa engkau meninggalkan aku?"
Mendengar itu, beberapa orang yang berdiri di situ berkata, "Ia memanggil Elia," dan segeralah datang seorang dari mereka yang mengambil bunga karang, mencelupkannya ke dalam anggur asam, lalu mencucukkannya pada sebatang bulu, dan memberi Yesus minum. Tetapi orang-orang lain berkata, "Jangan, baiklah kita lihat, apakah Elia datang untuk menyelamatkan dia." Yesus berseru pula dengan suara nyaring, lalu menyerahkan nyawanya. Hari itu ialah hari ini. Pada pukul 3 petang, Yesus mengalami kesakitan dan penderitaan yang begitu kuat sehingga dia mati di atas salib. Dia diolok-olokkan, diejek, diludah, dan dipukul dengan bulu oleh orang ramai. Bahkan pada saat yang begitu hina, kerana diolok-olokkan dan diejek oleh makhluk ciptaannya, dia menahan segala-galanya hanya demi keselamatan anak-anaknya. Melalui segala yang Kristus alami, kita dapat melihat pengorbanannya. Janganlah kita menganggap perayaan roti tidak beragi hanya sebagai suatu perayaan di dalam perjanjian lama. Kristus mengalami kesakitan, penderitaan, dan kesusahan di dalam perjanjian baru. Jadi, kita juga perlu mempunyai tanda-tanda milik Kristus itu pada hati dan badan kita. Kita semua perlu mempunyai tanda-tanda milik penderitaan Kristus di atas salib. Mari melihat buku Galatia, bab 6 ayat 17. Selanjutnya, janganlah ada orang yang menyusahkan aku, karena pada tubuhku ada tanda-tanda milik Yesus. Kita juga mesti menjadi anak-anak Sion yang mengikut jalan Kristus dengan mempunyai tanda-tanda salib. Apabila Bapa kita datang ke bumi ini pada 2000 tahun dahulu, dia menjalani kehidupan penderitaan yang seperti itu hanya demi keselamatan anak-anaknya yang berdosa di syurga dan diusir ke bumi. Sebab itulah Rasul Paulus berkata bahwa dia juga mempunyai tanda-tanda milik Yesus di badannya. Kita semua juga mesti mempunyai tanda-tanda penderitaan Yesus di badan kita. Selepas Perang Dunia Kedua, semua askar British kembali ke negara asal mereka. Apabila askar-askar itu pulang ke rumah, semua rakyat, termasuk kedua-dua Dewan Rakyat dan Dewan Pertuanan, serta Raja sendiri pun, pergi ke jalan raya pada awal pagi untuk mengalu-alukan mereka. Raja dan para ahli Kongres duduk di tempat yang ditetapkan, dan orang ramai berdiri di dua tepi jalan sambil bersorak-sorai. Apabila raja itu duduk, semua askar pun mula berkawat di jalan raya. Pada mulanya, tentera darat yang muncul, kemudian ialah angkatan laut dan angkatan udara. Apabila mereka berkawat di jalan raya, ramai rakyat memberi sambutan yang hangat. Sudah pasti, semua ahli Kongres memberi sorakan yang penuh semangat, dan raja sendiri pun bertepuk tangan kerana terharu dengan pengorbanan mereka di medan perang. Ramai jenis askar terus berkawat, dan di hujung sekali, datanglah sekumpulan askar. Melihat kumpulan itu, para ahli Kongres dan raja berdiri dari kerusi. Semua rakyat memberikan sambutan yang jauh lebih hangat daripada kumpulan-kumpulan lain yang di hadapan tadi. Mereka ialah kumpulan yang terdiri daripada askar-askar yang cedera, yang kehilangan kaki, tangan, dan bahkan mata semasa berperang. Melihat askar-askar itu, semua rakyat dan bahkan raja pun berdiri dan memberikan sambutan kepada mereka dengan penuh semangat. Jadi apabila kita mempunyai tanda-tanda milik Kristus pada kita,
dan meluangkan masa hanya demi kerja penginjilan di bumi ini, kita juga mungkin kehilangan sebahagian daripada roh kita. Namun, pada saat terakhir, apabila kita memasuki kerajaan syurga yang kekal, siapakah yang akan menerima sambutan yang paling hangat apabila beribu-ribu malaikat memberikan sambutan hangat untuk tentera syurgawi terakhir yang menamatkan peperangan rohani mereka di bumi ini dan kembali ke tanah air? Siapakah yang akan menerima sambutan yang paling hangat? Kita perlu memikirkan hal ini. Rasul Paulus menerima banyak kali 40 kurang 1 pukulan. Kadang-kadang dia didera, dan kadang-kadang dia dilempari dengan batu. Malah dalam kesakitan itu, dia banyak mengorbankan diri untuk perang rohani. Beberapa askar kehilangan satu kaki, sesetengah daripada mereka kehilangan satu tangan atau mata. Mereka semua kembali ke tanah air selepas menjadi cacat disebabkan perang. Walau bagaimanapun, kumpulan itu yang menerima sambutan yang paling hangat ialah pasukan yang terdiri daripada askar-askar yang cedera. Itu pun akan sama secara rohani. Jadi, Rasul Paulus berkata dia mempunyai apa pada badannya. Dia berkata bahawa dia mempunyai tanda-tanda milik Yesus. Sudah pasti itu juga adalah baik jika kita melakukan kerja penginjilan secara selesa dan tanpa sesiapa pun yang terluka atau cedera. Semua orang harap mendapatkan kemenangan dari perang tanpa sesiapa pun yang terluka dan semua orang kembali dengan selamat. Walau bagaimanapun, saya yakin bahawa Tuhan akan memberikan pujian yang lebih besar dan berkat yang lebih banyak kepada mereka yang telah cedera secara rohani demi Injil dan kerajaan syurga kita yang kekal. Keselamatan dan keselesaan pada hari ini bukanlah berkat bagi kita, tetapi kita mesti dapat mempunyai banyak tanda penderitaan pada kita supaya kita dapat berkata, saya telah mengambil tanda-tanda milik Yesus Kristus pada badanku demi Injil dan Tuhan. Saya harap bahawa Injil ini dapat diberitakan dari Samaria sampai ke penghujung bumi dengan minda dan iman yang sebegitu. Jika kita hanya duduk diam untuk menikmati keselesaan dan keselamatan tanpa ingin mendengar kata-kata yang kasar daripada orang lain, kita tiada kesakitan atau penderitaan. Walau bagaimanapun, dalam proses untuk cuba menyelamatkan bahkan satu roh pun, ada berpuluh-puluh ribu perang rohani dan peristiwa yang berlaku. Jika Anda mendapat paru-paru darinya, ia akan dikenangi secara indah buat selama-lamanya di syurga. Dan ia akan kekal menjadi sesuatu yang mulia dan tidak akan hilang buat selama-lamanya. Kristus datang ke bumi ini untuk menyelamatkan manusia. Dia telah mengalami kesakitan dan pengorbanan yang teruk di atas salib. Marilah kita mengambil tanda-tanda milik Yesus dan memberitakan Injil dari Samaria sampai ke penghujung bumi. Saya berharap agar kita semua dapat keazaman baru yang seperti ini melalui perayaan roti tidak beragi. Pada perayaan roti tidak beragi, Yesus membenarkan kita untuk mengambil bahagian dalam masa penderitaan melalui puasa, walaupun itu masa yang singkat. Mengenai hal ini, marilah melihat satu ayat lagi. Buku Markus bab 2, ayat 18. Pada suatu kali, ketika murid-murid Yohanes dan orang-orang Farisi sedang berpuasa, datanglah orang-orang dan mengatakan kepada Yesus, mengapa murid-murid Yohanes dan murid-murid orang Farisi berpuasa, tetapi murid-muridmu tidak? Jawab Yesus kepada mereka, dapatkah sahabat-sahabat mempelai laki-laki berpuasa, sedang mempelai itu bersama mereka? Selama mempelai itu bersama mereka, mereka tidak dapat berpuasa. Tetapi waktunya akan datang, mempelai itu diambil dari mereka, dan pada waktu itulah mereka akan berpuasa. Di sini, waktunya akan datang mempelai itu diambil dari mereka, merujuk pada hari apabila Kristus disalibkan. Tetapi waktunya akan datang, mempelai itu diambil dari mereka, dan pada waktu itulah mereka akan berpuasa. Yesus memperingatkan kita dengan cara seperti ini. Menurut ajaran ini, kita merayakan perayaan roti tidak beragi.
dengan berpuasa sehingga pukul 3 petang, yaitu masa apabila Yesus mati di atas salib, supaya kita dapat memperingati penderitaan Kristus. Menurut semua ramalan tersebut, marilah kita mengikut jalan yang telah diambil oleh Bapa dan Ibu pada tahun 2020, supaya kita boleh menjadi umat Sion yang bersungguh-sungguh mencari semua anak Sion yang terhilang di seluruh dunia. Saya menambahkan khutbah pada hari ini. Terima kasih banyak.